Hari ini hari Ahad jam lebih kurang 8 malam uh, 30 hari bulan November 2025. Video ini adalah secara khusus berkenaan dengan isu yang telah tertular sehari dua ini dan dengan kemuncaknya pada hari ini di mana laporan media uh, saya merujuk kepada sinar harian telah memetik kenyataan yang diberikan oleh ketua polis Kuala Lumpur berkaitan dengan tahanan ataupun tangkapan 202 orang di mana 171 orang dikatakan rakyat Malaysia di sebuah spa premis spa dan gimnasium yang dipercayai memberikan Uh, akses kepada kegiatan lucah antara seks sejenis di mana menurut laporan tersebut permohonan reman uh, kepada majistret pada pagi tadi telah ditolak atas alasan pendapat keliwatan dalam permohonan yang perlu saya percaya dimaksukan lebih daripada 24 jam. But saya tidak ingin menyentuh perkara tersebut berkaitan reman tapi saya ingin menyentuh kepada satu bahagian kenyataan tersebut di mana uh, ketua polis Kuala Lumpur telah mengatakan tidak mempunyai bukti yang cukup bagi tujuan jenayah sivil ya eh, bukan jenayah syariah jenayah sivil uh, berhubung dengan seks sejenis dalam kes ini di mana 171 rakyat Malaysia telah ditahan dan pagi tadi memang terpaksa dilepaskan kerana ketiadaan perolehan perintah reman berkaitan jenayah sivil seks luar tabii ini elemen yang penting di bawah Section 377A iaitu seks di luar tabii adalah kejadian memasukkan kemaluan lelaki ke dalam dubur perkara ini perlu ada keterangan begitu juga sekiranya tidak sampai kepada kemasukan tapi percubaan untuk memasukkan maka perlu ada keterangan menunjukkan langkah-langkah yang perlu telah diambil untuk cuba memasukkan kemaluan lelaki ke dalam dubur itu akan menjadi jenayah di bawah Seksyen 511 iaitu kandung keseksaan di bawah jenayah percubaan am. Now, di sini menurut laporan itu juga mengatakan bahawa premis tersebut mempunyai tiga tingkat dan apabila pihak polis dan pihak jabatan agama telah membuat serbuan di bahagian bawah mempunyai gimnasium dan kemudian mereka yang hendak naik ke tingkat atas di mana terdapat spa, jacuzzi dan juga bilik yang diselindungkan yang dikatakan kononnya untuk kegiatan melampiaskan nafsu, pihak-pihak yang hadir diminta menanggalkan pakaian dan mengenakan tuala. Laporan juga mengatakan pasukan serbuan telah mendapati bahawa terdapat sekumpulan lelaki yang berada dalam spa ataupun jacuzzi tanpa seurat benang laporan-laporan ini tidak menunjukkan terdapat kemasukan kemaluan lelaki ke dalam lubur ataupun bukti-bukti berkaitan dengan aktiviti tersebut tetapi terdapat seksyen 377D D untuk Denmark kanun keseksaan yang mengatakan mana-mana kegiatan lucah yang melampau juga adalah jenayah walaupun hukuman maksimum dia cuma 2 tahun tapi ia masih jenayah undang-undang sivil. Jadi persoalannya di sini adalah apabila pasukan serbuan telah mendapati dan melihat ada sekumpulan lelaki tanpa seurat benang di dalam jacuzzi ataupun spa bukankah itu suatu kelucahannya melampau apatah lagi jika ada adegan-adegan di situ yang menyentuh mana-mana bahagian badan tanpa pun kemasukan kemaluan lelaki ke dalam dubur Now, di sini saya agak hairan sedikit sebagai seorang pengamal undang-undang sekiranya tidak ada siasatan lanjut dijalankan walaupun tidak ada reman tidak perlu ditahan lelaki-lelaki tersebut tapi siasatan masih boleh diteruskan dan pertuduhan boleh terus dibuat jika pegawai mengledah atau yang menyerbu merupakan saksi-saksi yang berada di sana keterangan mereka boleh digunakan untuk menyokong kegiatan luar tabi'i kelucahan melampau tak semestinya liwat tetapi untuk liwat pun Menurut laporan tersebut, terdapat bilik-bilik tersembunyi yang dipercayai kononnya untuk melampiaskan nafsu. Semestinya lah pegawai-pegawai serbuan telah memasuki bilik-bilik tersebut. Adakah terdapat tilam, katil dan apa-apa perkara lain yang menunjukkan aktiviti untuk penyediaan bagi tujuan liwat telah tersedia ada di situ. Begitu juga kita tidak tahu daripada laporan Adakah pihak serbuan telah menjumpai Mana-mana kondom Sama ada yang telah digunakan Atau yang belum digunakan Sekiranya ada kondom yang telah digunakan Bukankah kondom tersebut Boleh dihantar untuk ujian kimia Ujian DNA Untuk menentukan Kalau ada dua Sekurang-kurangnya dua DNA Pada kondom yang telah digunakan dan mana-mana dua daripada DNA tersebut dicamkan disahkan sebagai milik mana-mana dua daripada 202 yang ditahan maupun 171 rakyat Malaysia tersebut maka bukti seperti itu boleh membantu dalam undang-undang jenayah sivil untuk dibawa pertuduhan di bawah seksyen 377A sekalipun dan jika cuma sekadar kegiatan kelucahan melampau di premis tersebut sama ada di jacuzzi, di spa atau mana-mana tempat itu menjadi kesalahan jenayah sivil di bawah seksyen 377D oleh itu bagi saya ada sedikit perkara yang tidak begitu kena dalam laporan tersebut mahupun tindakan pihak polis untuk tidak seterusnya membuat laporan bahawa ada sesiapa daripada mereka yang akan dituduh sama ada di bawah Seksyen 377D ataupun Seksyen-Seksyen yang lain Di sini, sebagai rumusan, saya syorkan Pejabat Peguam Negara melalui timbalan pendakwa raya yang sememangnya arif boleh memberi nasihat kepada pihak polis berkaitan dengan elemen-elemen jenayah, bukti-bukti yang perlu dan juga apa-apa uh, langkah lanjut supaya kegiatan kelucahan melampau ini yang merupakan jenayah sivil masih boleh dituduh di mahkamah jenayah sivil walaupun tanpa riman akhir sekali bagi saya pihak jabatan agama di dalam kes ini malangnya dari sudut perundangan yang sedia ada sememangnya tidak akan mempunyai bidang kuasa kerana perkara itu berlaku di cokpit Kuala Lumpur dan tidak ada undang-undang jenayah syariah berkaitan liwat atau cubaan liwat ataupun segolongan dengannya di Kuala Lumpur di bawah enakmen Islam Kuala Lumpur walhal jika pun di Selangor sekalipun kalau kita masih ingat kes Iki Putra pada 25 Februari 2021 Mahkamah Persekutuan telah membatalkan Seksyen 28 Enakmen Jenayah Syariah Selangor yang menjadikan liwat ataupun percubaan liwat sebagai jenayah kerana dikatakan ianya tidak berkeperlembagaan dan selepas itu kes Nick Elin pada 9 Februari 2024 juga telah merujuk kes Iki Putra dan membuat keputusan yang sama di Kelantan so dari sudut syariah saya perlu membetulkan sedikit kenyataan Ketua Polis Kuala Lumpur iaitu Selangor walaupun pernah ada seksyen berkaitan liwat untuk orang-orang Islam, ianya sudah dibatalkan kesahihannya oleh Mahkamah Persekutuan pada tahun 2021 berkenaan. Akhir sekali yang terakhir, saya percaya dalam urusan-urusan seperti ini sepatutnya jika saya boleh bagi cadangan tanpa sebenarnya uh, menuding jari kepada mana-mana pihak dalam kegiatan atau siasatan berkaitan perkara-perkara ini sepatutnya melibatkan satu strategi yang lebih rapi di mana pihak polis boleh menyediakan pasukan sebelum serbuan dan menghantar sekurang-kurangnya dua atau tiga orang polis untuk menyamar menjadi pelanggan atau pengunjung ke tempat tersebut dan dalam keadaan itu mereka boleh melihat dan mengambil bukti terus sebagai bukti saksi terus sama ada ada kegiatan liwat atau percubaan liwat mahupun mana-mana kegiatan lucah melampau yang berlaku saya syurkan pada masa-masa akan datang sebab baru tadi saya terbaca ada laporan mengatakan bahawa aktiviti sama di Bukit Mertajam juga telah ada tahanan so kita tidak tahu sama ada uh, perkara itu dilakukan melalui strategi rapi atau tidak tetapi di masa-masa akan datang pasukan polis di mana-mana negeri mungkin boleh membuat suatu strategi yang lebih rapi, lebih tersusun supaya bukti-bukti yang diperlukan untuk kesemua elemen yang perlu di bawah Seksyen 37A, Seksyen 37B maupun Seksyen-Seksyen lain termasuk Seksyen 37D dapat diambil dengan cara yang lebih teratur. Sekian. Hari ini...